Dia mengatakan engkau akan kembali kepada mazhab Imam Malik, yakni kepada mazhab ini bapa, sebab bapa yang Imam Malik. Betul-betul yang selepas Imam Syafi'i mati, maka dia kembali ini kepada mazhab Maliki. Maka Rabi' bin Sulaiman ini terkenal ini dengan yakni yang mengembangkan ini kitab-kitab Imam Syafi'i. Maka dia tulis apa disebutkan Imam Syafi'i. Ini yang dimasukkan ibla. Imam Syafi'i ini dibaca, anak murid ini ditulis. Itu kitab risalah. Itulah kitab al-risalah. Sama juga dengan kitab al-Um. Kitab al-Um juga imla. Al-Imam Syafi'i ini dia cakap, anak muridnya tulis. Berbeza dengan Mukhtasar Muzani. Mukhtasar Muzani ditulis oleh Imam Muzani. Apa yang dia dapat manfaat daripada dia dengar daripada Al-Imam Syafi'i. Maka kitab risalah ini dikirakan ini sebagai kitab yang pertama sekali yang ditulis dalam ilmu usulul fiqh dengan terperinci dan merangkumi semua bab ini ilmu usulul fiqh. Maka itu sebab Imam Syafi'i dikenali sebagai orang yang pertama sekali yang mengasaskan ilmu usulul fiqh. Apabila Imam Syafi'i menulis kitab risalah, di Baghdad ramai orang Hanafi. Sebab anak murid Al-Imam Abu Hanifah di Kufah, di Basrah, kebanyakan mereka Ahnaf. Kebanyakan mereka Ahnaf sebab fikih Imam Abu Hanifah tersebar luas ini di Iraq. Manakala di Hijaz mazhab ini Maliki. Maka apabila Al-Imam Syafi'i menulis ini risalah, maka mereka baru yang faham sekarang. Yang ini terlintas dalam fikiran mereka, kita dalam mazhab Hanafi tak ada kitab seperti risalah. Jadi kita mesti karang seperti risalah sekarang. Jadi apa mereka buat? Sebab Al-Imam Abu Hanifah sudah meninggal. Al-Imam Abu Hanifah meninggal pada tahun yang sama dilahirkan Imam Syafi'i. Dia meninggal pada tahun 150 Hijriah. Jadi anak murid Al-Imam Abu Hanifah dan juga anak murid kepada anak murid Al-Imam Abu Hanifah, apa mereka buat? Sebab Al-Imam Abu Hanifah ini dia banyak menulis furu', masail. Dia banyak melakukan ijtihad dan dia banyak melakukan andaian. Hatta benda yang tak berlaku, Al-Imam Abu Hanifah ni banyak melakukan ijtihad dan masail fiqh tersebar dalam kitab-kitab mereka. Jadi apa anak murid mereka buat adalah mereka lihat kepada ijtihad Imam Abu Hanifah, selepas itu mereka mengeluarkan kaedah daripada ijtihad ni. Jadi mereka sandarkan kepada masail furu', cabang daripada apa yang disebutkan Imam Abu Hanifah. Ini adalah cara mereka mengarang usulul fiqh dalam mazhab Hanafi. Berbeza dengan mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i, Al-Imam Syafi'i dia kedepankan kaedah dulu, baru masail. Tapi dalam mazhab Hanafi terbalik, masail dahulu baru kaedah. Boleh insya-Allah. Maka cara mengarang usulul fiqh dengan kaedah dulu baru masail, ini dikenali sebagai mazhab mutakallimin. Mazhab mutakallimin. Apa yang dimaksudkan dengan mutakallimin? Mutakallimin ini bukan yakni maksudnya yakni dalam ilmu akidah. Maksudnya di sini adalah mutakallimin cara ulama kalam karang ini kitab mereka. Sebab ilmu kalam ataupun ilmu akidah, mereka akan mulakan dengan kaedah dahulu. Mereka akan mulakan dengan kaedah dahulu, baru dia punya cabang. Maka mazhab mutakallimin maksudnya ulama usulul fiqh apabila mereka mengarang kitab ikut kepada cara mutakallimin, maksudnya mereka kedepankan kaedah dahulu, baru yang ini mereka mendatangkan dia punya cabang. Jadi mazhab Al-Imam Syafi'i dia adalah mazhab mutakallimin. Begitu juga dengan mazhab Imam Malik dan mazhab ini Hanbali. Maka dalam ilmu usulul fiqh bila kita mengatakan mazhab mutakallimin, yang dimaksudkan adalah tiga mazhab ini. Mazhab Syafi'i, mazhab Maliki dengan Hanbali. Mazhab ini Maliki, mereka terkesan ini dengan Imam Syafi'i, cara Imam Syafi'i. Maka mereka mengarang usul mereka juga seperti Imam Syafi'i. Begitu juga dengan mazhab Hanbali. Tetapi mazhab Hanafi berbeza. Mereka mengeluarkan kaedah daripada cabang dan apa yang mereka dapat daripada cara Imam Hanafi, Imam Abu Hanifah melakukan ijtihad. Maka Ahnaf mereka dikenali sebagai mazhab fuqaha. Jadi kita ada mazhab mutakallimin dengan mazhab al-fuqaha. Jadi kalau dalam ilmu usulul fiqh kita mengatakan mazhab fuqaha, yang dimaksudkan adalah Ahnaf. Mazhab ini fuqaha ini maksudnya Hanafi. Mazhab ini mutakallimin yang dimaksudkan tiga mazhab.
Termasuk ini mazhab Imam Syafi'i. Ini disebutkan oleh Imam Syirazi dalam Muqaddimah. Nanti antum lihat beliau ada terangkan sedikit tentang cara yang beliau karang ini kitab ini. Beliau ada sebut ini tentang ini mazhab. Baik, sekarang ini kita akan masuk ini kepada kitab, dan biasa kita lihat kitab ini para ulama kita bermula dengan basmalah hamdalah. Maka saya rasa tak perlu saya nak berpanjang lebar, antum sudah mengetahuinya, betul ke tidak? Ini basmalah ini sebagai barakah. Kita menyebut ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta'. Yani tiap-tiap perkara yang dipandang penting dalam agama yang tidak dimulakan dengan basmalah, maka terputus ini barakah. Maka dengan itu kita lihat ini ulama-ulama kita, pertama sekali ini mereka akan menyebut ini basmalah. Dan seperti mana kita faham ini basmalah, ini kita ada jar dengan majrur, maka dia ada muta'allaq. Maka muta'allaq ini di sini ditakdirkan. Bila kita mengatakan bismillah aktubu, bismillah akulu, bismillah ashrabu. Jadi ini kita mengatakan muta'allaq. Muta'allaq ini bagi jar dengan majrur. Maka dia kembali kepada apakah perbuatan yang kita nak melakukan dengan kita baca basmalah. Kalau kita nak memakai pakaian, kita mengatakan bismillah, maksudnya kita mengatakan bismillahi albasu. Kalau kita nak makan, bila kita mengatakan bismillah, maksudnya bismillah akulu. Kalau kita nak minum, maksudnya bismillah ashrabu. Maka kita melakukan takdir fi'il muta'allaq bagi jar dengan majrur, balik ini kepada keadaan. Jadi ini yang dimaksudkan bismillah dengan nama Allah, yakni ba di sini kita ada ba lil isti'anah ataupun musahabah. Ini kita telah membicarakan. Lepas itu kita ada nama Allah Subhanahu wa taala, zat ini wajibul wujud, dan dua daripada namanya Ar-Rahman Al-Mun'im ini bi Jala'ilin ni'am dengan Al-Mun'im bi Daqa'iqin ni'am. Selepas itu ini hamdalah, ini semua ala iktidaan bi kitabillah. Sebab dalam Al-Quran Allah memula dengan basmalah, selepas itu ini hamdalah. Jadi ada siapa-siapa yang nak volunteer baca? Ya, fadal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekhul Mu'allif rahimahullah ta'ala, nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Muqaddimatul mu'allif. Bismillahirrahmanirrahim. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Qala Syekhul Ajal Al-Imam Al-Awhad Abu Ishaq Ibrahim bin Ali bin Yusuf Al-Fayruza Abadi Al-Shirazi qaddasahallahu ruhaha wa nawwara dariha. Alhamdulillahi kama huwa ahluhu wa salawatuhu ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa sayyidil mursalin. Sa'alani ba'du ikhwani an usannifa lahum mukhtasaran fil madhhabi fi usul al-fiqh liyakuna dhalika mudafan ila ma amiltu min tabsirah fil khilaf fa ajabtuhu ila dhalika jawaban li mas'alatihi wa qada'an li haqqihi. Nah, jadi kita lihat yang pertama sekali beliau mengatakan alhamdulillahi kama huwa ahlu, yakni segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala seperti mana Allah Subhanahu wa taala yang berhak ini dipuji. Wa salawatuhu ala Muhammadin, yakni selepas itu ini salawat ini kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khataman nabiyyin. Ini berdasarkan dengan Al-Quranul Karim, wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Itu sebab kita dalam Islam, seseorang kalau tidak menganggap Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai khataman nabiyyin, maka dia terkeluar daripada agama Islam. Sebab ini dia bercanggah dengan ayat Al-Quran ini, yang ayat Al-Quran yang terang, ini maknanya yang tidak ada khilaf ini di dalamnya. Jadi kalau ada seorang yang mengatakan ada Nabi yang datang selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita tidak menganggapnya ini sebagai ini seorang Muslim. Kalau orang menanyakan kepada kita kenapa, jawapannya adalah ayat Al-Quranul Karim. Sebab Allah mengatakan khataman nabiyyin, Allah tidak mengatakan khatamal mursalin. Kalau Allah mengatakan khatamal mursalin, mungkin orang mengatakan ada beza Rasul dengan Nabi. Allah mengatakan dia adalah penghujung bagi Rasul, tapi bagaimana dengan Nabi? Tapi bila Allah mengatakan khataman nabiyyin, sebab kita dalam ilmu akidah kita mengatakan tiap-tiap ini nabi adalah rasul, betul ke tidak? Sebab kita bezakan ni antara rasul lain dengan nabi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam khataman nabiyyin wa sayyidil mursalin. Dan beliau
wa sayyidil mursalin, beliau adalah penghulu bagi segala rasul. Ini adalah mafhum, maksudnya kita ada dalil-dalil lain daripada Al-Quran dengan Sunnah berkenaan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan beliau adalah sayyidul mursalin. Beliau merupakan manusia yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu kita lihat Al-Imam Abu Ishaq Asy-Syirazi, beliau menerangkan sebab kenapa dia mengarang kitab. Sebab ini kenapa? Tidak rasul Nabi. Ya? Tidak rasul Nabi. Apa dia? Tiap-tiap rasul kita balik sesuatu. Tiap-tiap rasul adalah nabi. Tapi bukan tiap-tiap nabi adalah rasul. Tiap-tiap rasul adalah nabi. Tapi bukan tiap-tiap nabi adalah rasul. Jadi Al-Quran ini mengatakan khataman nabiyyin. Khataman nabiyyin penutup bagi segala nabi. Jadi maksudnya kalau dia penutup bagi segala nabi, dia juga penutup bagi segala rasul. Selepas itu penulis dia menerangkan sebab kenapa dia mengarangkan kitab ini. Jadi itu sebab kita baca mukadimah ni penting, ya. Kita nak faham mentaliti penulis. Kenapa dia karang kitab ini. Al-Imam Nawawi seperti mana dalam kitab Minhaj, apa sebab dia mengarang kitab Minhaj? Dia mengatakan banyak ulama-ulama telah mengarang kitab mutawwalat, kitab-kitab ini yang besar, dan juga kitab-kitab mukhtasarat. Lepas itu dia mengatakan yang paling afdal adalah kitab yang dikarang oleh Al-Imam Rafi'i. Tetapi Al-Imam Nawawi ini mengatakan ada perkara-perkara yang perlu ditambahkan, ada perkara-perkara yang perlu diterangkan. Maka dia mengarang kitab Minhaj. Di sini beliau mengatakan, sebab ni Allah dia mengatakan, sa'alani ba'du ikhwani, sebahagian daripada saudaraku menanyakan kepada aku, an usannifa lahu mukhtasaran, supaya aku tulis sebuah mukhtasar. Mukhtasar ini maqalla lafzuhu wa kasura ma'nahu, sesuatu yang lafaznya sedikit tapi maknanya banyak. Jadi ulama kita banyak melakukan mukhtasar untuk memudahkan orang baca. Sebab kalau tak, ini kitab 10 jilid, 20 jilid, 30 jilid. Kalau zaman kita, hampir tak ada orang yang akan mempelajarinya. Betul ke tidak? Kalau kita dah belajar kitab ini 20 jilid, misalnya kitab fiqh, maka biasanya kita tidak ada stamina nak sampai habis. Jadi alhamdulillah ulama-ulama kita mereka rumuskan daripada 20 jilid, masya-Allah, dari 1 jilid. Jadi belajar 1 jilid. Ini adalah daripada kelebihan mukhtasarat. Jadi dia mengatakan an usannifa lahu mukhtasaran fil madhhab. Ini antum kena underline. Apa yang dimaksudkan mazhab di sini? Maka beliau sedang membicarakan mazhab Syafi'i dengan terperinci dan mazhab mutakallimin secara umum. Sebab di dalam kitab tafsirah beliau apabila membicarakan tentang mazhab mutakallimin, beliau juga akan membicarakan mazhab fuqaha. Dan beliau akan terangkan kenapa khilaf dalam kitab tafsirah. Jadi dia mendatangkan hujjah bagi mazhab mutakallimin, dan dia mendatangkan hujjah bagi mazhab fuqaha, dan dia terangkan apa dalil bagi mazhab mutakallimin, apa dalil bagi mazhab fuqaha. Ini dilakukan dalam kitab tafsirah. Tetapi dia mengatakan dalam kitab Lumah ini aku hanya akan membicarakan mazhab mutakallimin tanpa membicarakan tentang mazhab al-fuqaha. Ini adalah untuk memudahkan. Sebelum itu ada perkara yang saya nak membicarakan. Kita mengatakan kita ada mazhab mutakallimin dengan mazhab fuqaha. Ada perkara yang perlu kita tahu tentang mazhab mutakallimin. Mazhab Imam Syafi'i, mazhab Imam Malik, mazhab Imam Ahmad bin Hanbal. Kita ada 4 kitab ini dalam nota yang saya berikan. Ada 4 ulama mereka merumuskan mazhab mutakallimin. Mereka merumuskan mazhab mutakallimin. Ada 4 nama kitab. Yang pertama sekali kitab dikenali sebagai kitab Al-Umad. Yang kedua adalah kitab Al-Mu'tamad. Dan ini kedua-dua ni ulama Mu'tazilah. Selepas itu kitab Al-Mustasfa, karangan Al-Imam Al-Ghazali yang masyhur. Dan yang keempat kita ada kitab Al-Burhan, karangan Al-Imam Al-Haramain. Jadi 4 kitab ini, Al-Umad, Al-Mu'tamad, Mustasfa, Burhan. Maka kitab ini merumuskan mazhab mutakallimin. Dia merumuskan mazhab mutakallimin.
Selepas itu yakni datang Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Imam ini Fakhruddin Ar-Razi ini imam yang besar ya. Apa dia buat? Dia rumuskan 4 kitab ni pada satu kitab. Yakni dia rumuskan kitab Umad, kitab Mu'tamad, Mustasfa Imam Ghazali dan kitab Burhan. Jadi orang yang akan buat kerja seperti ini, yakni dia sudah mempelajari semua kitab ini. Dia sudah kita mengatakan mahir dalam semua bahas dalam kitab ini, maka dia merumuskan dalam satu kitab. Dan dia menamakan kitab ini Al-Mahsul. Al-Mahsul ini karangan dari siapa? Al-Imam ini Fakhruddin Ar-Razi. Saya mengatakan Imam Fakhruddin Ar-Razi ini, kalau kita ada masa baca tentangnya. Sebab ulama kita mengatakan seperti Syekh Hasan itu misalnya dia mengatakan dia daripada min nawabiril qillah. Dia daripada genius, kalau kita dalam bahasa kita panggil apa, macam genius yang segelintir dalam umat Nabi SAW. Dan dikatakan tidak ada orang sebelum dia dan selepas dia seperti ini. Cuba bayangkan. Tidak ada orang ini sebelum dia dan selepas. Ini pernah dikatakan ini kepada imam, bagi imam ini Fakhruddin Ar-Razi. Beliau terkesan banyak dengan Imam Ghazali dan beliau mendatangkan yakni beliau mahir ini dalam ilmu-ilmu yang lain. Beliau subhanallah, kita lihat dia sebelum meninggal dunia dia mengatakan kepada anaknya, dia mengatakan, wahai anakku, tidak ada ilmu melainkan aku telah menceburinya. Yakni tidak ada ilmu melainkan ini menceburinya. Ini adalah kehebatan ini Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Jadi kita lihat dia tulis kitab dalam ilmu falak, dia tulis kitab dalam tib. Ini apa? Dia seorang tabib, ini cuba bayangkan. Dan dia ahli hisab. Dia ada tulis kitab ini tentang sihir, bagaimana nak membatalkan sihir. Dia menulis kitab tafsir yang masyhur adalah kitab Mafatihul Ghaib, 25 jilid. Dan ini dikatakan kitab tafsir yang paling terbaik sekali. Kitab tafsir yang paling terbaik sekali kitab dikarang oleh Al-Imam ini Fakhruddin Ar-Razi. Beliau juga mengarang kitab Ta'sisus Taqdis. Ta'sisus Taqdis ini daripada kitab ini yang penting dalam ilmu akidah untuk memahami mazhab tajsim. Maka Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi dia rumuskan 4 kitab ini kepada kitab Al-Mahsul. Selepas itu datang imam yang kedua. Imam yang kedua dikenali sebagai Al-Imam Amidi. Al-Imam Amidi juga merumuskan 4 kitab ini. Dan dia menamakan kitab ni Al-Ihkam. Jadi sekarang apa yang dipelajari di dunia Islam sekarang ini perkara antum perlu tahu ya. Di universiti ini Islam di dunia, semua adalah mukhtasar daripada 2 kitab ini. Apa yang dipelajari sekarang ini, sama ada dia daripada Mahsul Fakhruddin Ar-Razi ataupun dia daripada Ihkam ini Al-Amidi. Ini bagi mazhab ini mutakallimin. Kalau kita mazhab Syafi'i ataupun mazhab Imam Malik ataupun mazhab Hanbali. Datang Al-Imam Baydawi. Al-Imam ini Al-Baydawi, dia merumuskan kitab Mahsul Fakhruddin Ar-Razi. Ini adalah kitab ini yang paling terkenal sekarang. Sekarang mana-mana kita pergi, kalau di Timur Tengah Universiti, mereka akan belajar kitab ini. Namanya adalah kitab Minhajul Wusul. Nama dia juga Minhaj juga, tapi dia adalah Minhajul Wusul fi ilmil usul. Ini daripada Al-Imam Al-Baydawi. Dan yang merumuskan kitab Al-Amidi Al-Ihkam adalah Al-Imam Ibn Hajib. Al-Imam Ibn Hajib, dia merumuskan ini kitab ini Al-Ihkam. Ini adalah 2 kitab ini yang penting. Selepas itu ada kitab-kitab ini yang merupakan rumusan ini daripada kitab yang masyhur yang dikarang oleh para ulama kita. Dan ada banyak lagi kitab-kitab yang dikarang, tapi ini adalah beberapa kitab ini yang masyhur. Baik, kita kembali kepada apa disebutkan. Beliau mengatakan an usannifa lahu mukhtasaran fil madhhabi fi usulil fiqh, dalam ilmu usulul fiqh, liyakuna dhalika mudafan ila ma amiltu min at-tabsirah. Jadi dia mengatakan maksud aku karang ini kitab ini supaya dia dapat membantu seseorang itu memahami kitab tafsirah. Tafsirah ini nama kitabnya. Jadi kitab tafsirah dia adalah kitab yang membahaskan tentang masail khilaf.
di antara madhab dalam ilmu usulul fiqh. Jadi ada orang datang kepadanya memintanya untuk mengarang yang ini mukhtasar dalam mazhab mutakallimin. Maka dia mengatakan ini mukhtasarnya, supaya dia dapat membantu orang yang ini faham ini kitab, ni ini tafsirah. So dia mengatakan ila ma amiltu minat tafsirati fil khilaf. Sebab kitab tafsirah membahaskan tentang masail khilafiyah. Fa ajabtuhu ila dhalika, maka aku menyahut permintaan ini. Ijaban limas'alatihi, sebagai sahutan yang dibagi soalnya. Wa qada'an li haqqihi, dan yang ini untuk melaksanakan haknya. Ini adalah daripada tawadhu' al-Imam Syirazi. Ini satu orang yang ini misalan datang kepadanya memintanya untuk dia tulis ini sebuah kitab. Jadi ini mengatakan hak baginya untuk aku karang baginya. Cuba bayangkan. Ini adalah haknya untuk aku karang kitab baginya. Ini adalah apa yang disebutkan oleh beliau. Maka beliau mengatakan wa asyartu fihi ila dzikril khilafi, maka aku hanya memberikan isyarat sahaja tentang beberapa masail khilaf. Wa ma la budda minhu minad dalil, dan aku juga akan menerangkan sedikit ini dalil. Apa yang perlu untuk diterangkan. Farubbama waqa'a dzalika ila man laisa indahu ma amiltu minal khilaf. Jadi sebab ini aku menerangkan ini dalil, supaya dia dapat ini mengetahui apakah yang ini dalil yang dibagi masail-masail yang ada perbezaan di dalamnya. Wa ilallahi arabu, dan kepada Allah Subhanahu wa taala aku meletakkan harapanku, an yuwaffiqani lis-shawab, agar Allah memberikan kepada aku taufik untuk kebenaran. Wa yujzilu lil ajra was thawaba innahu karimun wahab, supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada aku pahala yang besar, ganjaran yang besar. Sesungguhnya Allah Karim Al-Wahhab, yakni Maha memberikan anugerah. Naam, teruskan. Walamma kana al-ghardu min hadha al-kitab usul al-fiqh wajaba bayan al-ilmi wa dhanni wa ma yattasilu bihima لأن بهما يدرك جميع ما يتعلق بالفقه ثم نذكر النظر والدليل وما يتصل بهما لأن بذلك يحصل العلم والظن ثم نبين الفقه وأصول الفقه إن شاء الله عز وجل. Selepas itu ini beliau mengatakan pada bahas ini yang pertama, beliau terangkan apa yang beliau ini menuliskan. Beliau mengatakan walamma kana al-gharadu bihadzal kitabi usul al-fiqh. Ini khabar kana ya. Walamma kana al-gharadu bihadzal kitabi usul al-fiqh. Ini maksudnya apabila kita tahu maksud daripada kitab ini adalah usulul fiqh. Maksud daripada kitab ini adalah ilmu usulul fiqh, maka wajaba bayanul ilmi wa dhanni wa ma yattasilu bihima. Maka wajib ini diterangkan di dalamnya apa yang dimaksudkan dengan ilmu dengan zon, apa yang beza yang di antara ilmu dengan zon, dan apa kaitan yang di antara keduanya. Kenapa yang ini penting dalam ilmu usulul fiqh, kita mempelajari tentang apa maksud ilmu dengan zon? Sebab kita dalam Islam kita ada dalil qat'iyah dengan dalil zonniyah. Misalan kalau kita mengatakan dalil itu berdasarkan dengan keyakinan, maka wajib kita beriman kepadanya. Tapi kalau sekiranya dalil itu berdasarkan dengan zon, maka ada khilaf ini di antara ini para ulama. Jadi pertama sekali dia mengatakan perlu kita faham definisi. Apa yang dimaksudkan dengan keyakinan? Apa yang dimaksudkan dengan zon? Ini yang biasa kita membicarakan, betul ke tidak? Kalau kita mengatakan keyakinan, yang ini maksudnya 100%. Kalau zon, dia adalah 51 ini sehingga 99.99 misalan. Itu adalah zon. Jadi sekarang ini dia akan terangkan ini definisi. Apa yang dimaksudkan dengan ilmu dan apa yang dimaksudkan dengan zon. Li'anna bihima yudraku jami'u ma yata'allaqu bil fiqh. Dia mengatakan dengan kita memahami asas ini, kita akan memahami ilmu fiqh. Sebab ilmu fiqh dibinakan atas perkara ini. Ilmu fiqh ini dia asasnya adalah dengan kita mengetahui apa yang dimaksudkan ini dengan keyakinan, apa yang dimaksudkan dengan zon, apa yang dimaksudkan dengan syak, apa yang dimaksudkan ini dengan yakni waham. Sebab bila kita membicarakan tentang dalil, maka kita membicarakan ini tentang perkara yang ini tersebut. Jadi ini adalah perkara yang pertama sekali beliau akan membahaskan.
Dan dia mengatakan selepas itu, summa nazkurun nazar. Selepas itu kami akan terangkan apa yang dimaksudkan dengan nazar. Yani nazar ini alam bila merenungkan sesuatu. Ini adalah daripada maksud ijtihad ya. Wad dalil, apa yang dimaksudkan dengan dalil dalam Islam. Wa ma yattasilu bihima, dan apa kaitan yang ini keduanya. Li'anna bidzalika yahsulul ilmu wadh-dhann. Sebab dengannya baru kita dapat tahu sama ada ia berdasarkan dengan ilmu ataupun berdasarkan dengan zan. Summa nubayyinul fiqha wa usulul fiqha. Selepas itu kami akan terangkan apa dimaksudkan dengan fikih dan usulul fikih, insya-Allah taala azza wa jalla. Jadi sekarang ini dia hanya menerangkan apa dia akan melakukan. Jadi sekarang kita akan masuk ini kepada bab yang pertama. Boleh insya-Allah kita teruskan ya. Okey, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Babul bayanul ilm wadh-dhann wa ma yattasil bihima. Wa nuqaddimu ala dhalik bayan al-had لأن به يعرف حقيقة كل ما نريد ذكره إن شاء الله. والحد هو عبارة عن المقصود بما يحصره ويحيط به إحاطة تمنع أن يدخل فيه ما ليس منه وأن يخرج منه ما هو منه. Sekarang ini dia akan menerangkan salah satu ini perkara yang kait dengan ilmu mantiq. Ini adalah berkenaan ini dengan ta'rif, definasi. Maka beliau mengatakan ini adalah bab ini menerangkan apa yang dimaksudkan dengan ilmu zon dan apa yang kaitan dengannya. Jadi dia mengatakan wa nuqaddimu ala dzalika bayan al-had. Yang pertama sekali beliau mengatakan kami akan terangkan apa yang dimaksudkan dengan had. Apa yang dimaksudkan dengan had. Di dalam ilmu mantiq, bila kita mengatakan had, maka dia mesti ada dua perkara. Dia mesti ada dua. Pertama sekali adalah apa yang dikenali sebagai jins, yang kedua adalah fasl. Mungkin saya akan memberikan misal. Misal yang terbaik biasa ini ulama kita mengatakan misalan apakah yang dimaksudkan dengan insan? Apakah definisi bagi perkataan insan? Maka mereka mengatakan misalan al-insan huwal hayawanun natiq. Definisi bagi manusia adalah hayawan natiq. Hayawan ini maksudnya sesuatu yang hidup. Sesuatu yang hidup. Dan sesuatu yang hidup bukan saja manusia, kita ada binatang juga hidup, dan juga ini makhluk ini yang lain ini yang hidup. Maka tiap-tiap perkara yang ada kehidupan itu adalah hayawan. Dan dalam bahasa Arab kita mengatakan hayawan daripada perkataan haya, yakni kehidupan. Jadi bagaimana kita nak memberikan definisi kepada manusia kalau kita hanya mengatakan al-insan hayawan? Maka ini bukan definisi yang tepat. Apa sebabnya? Sebab hayawan bukan saja manusia, binatang juga hayawan. Jadi kita mesti ada sesuatu yang menghadkannya. Nampak tak? Kita mesti ada sesuatu yang menghadkannya supaya dia ini berbeza dengan benda-benda yang lain. Jadi kita mengatakan an-natiq. Dia bukan saja hayawan, tetapi dia adalah natiq, iaitu mempunyai daya berfikir. Jadi sekarang bila kita mengatakan sesuatu yang hidup, yang mempunyai daya berfikir, sekarang kita mengeluarkan binatang. Sebab binatang hayawan, tetapi dia tidak ada daya berfikir. Nampak tak? Jadi sekarang dengan kita ada fasl ini adalah untuk kita membezakan. Dengan kita ada fasl, maka kita dapat mengeluarkan apa yang bukan yang dimaksudkan dengan definisi. Jadi penulis sekarang dia telah menerangkan apa yang dimaksudkan dengan had. Jadi had ini yang dimaksudkan dengan had. Bila kita mengatakan had, dia adalah definisi secara umum. Dan dia adalah definisi yang mempunyai jins dengan fasl. Ada jenis dengan fasl yang dimaksudnya sesuatu yang membezakan. Boleh insya-Allah? Jadi kita memberikan misal al-hayawan, al-insan hayawanun natiq. Dia mengatakan wa nuqaddimu ala dzalika bayan al-had. Kami akan menerangkan dahulu apa yang dimaksudkan dengan had. Li'anna bihi, dia mengatakan sebabnya adalah yu'rafu haqiqatu kulli ma nuriduhu dhikrahu. Sebab dengan kita memahami had, dengan kita memahami definisi, maka kita akan memahami hakikat apa yang kita membicarakan. Sekarang ini Al-Imam Syirazi ini dia sedang mengatakan kepada kita kepentingan untuk kita memahami definisi. Supaya apa? Supaya kita tidak silap dalam pemikiran. Kita tidak silap dalam pemikiran. Jadi apabila kita nak membicarakan sesuatu, kita mesti mengetahui definisinya. Jadi beliau akan menerangkan apa yang dimaksudkan dengan ilmu fiqh misalnya, apa yang dimaksudkan ilmu usulul fiqh, definisi dan sebagainya. Ini adalah perkara yang pertama sekali beliau
beliau yakni menerangkan. Dia mengatakan wal haddu, dia syarahkan apa yang dimaksudkan dengan had. Dia mengatakan huwa ibaratun anil maqsudi bima yuhsiruhu wa yuhitu bihi ihatatan tamna'u an yadkhula fihi ma laysa minhu. Jadi had ini dia merupakan sesuatu yang merangkumi makna satu benda, dan selepas itu dia melarang benda yang lain yang tidak sama dengannya untuk memasuki definisinya. Boleh insya-Allah. Ini seperti mana tadi saya menerangkan berkenaan hayawanun natiq. Kalau kita mengatakan al-insan huwal hayawan, manusia itu hayawan, apa masalahnya di sini? Masalahnya orang akan mengatakan misalnya binatang juga hayawan. Jadi ini adalah definisi yang salah. Insan dia tak boleh dia hayawan sahaja, sebab benda-benda lain boleh masuk. Jadi kita nak kena ada sesuatu yang spesifik. Jadi bila kita mengatakan dia hayawan, dia merangkumi benda-benda yang hidup, tetapi kita nak kena mengeluarkan ma laisa minhu. Ini yang dia mengatakan, mengeluarkan ma laisa minhu, mengeluarkan benda-benda yang bukan daripadanya. Jadi dengan kita ada apa? Fasl. Kita mengatakan an-natiq. Jadi manusia adalah hayawan yang berfikir. Baik, dengan kita mengatakan berfikir, kita mengeluarkan apa? Kita mengeluarkan binatang. Sebab binatang tidak boleh berfikir hanya seperti manusia. Ini yang beliau maksudkan. Jadi bila kita ada had, dia mengatakan had ini syaratnya adalah dia mesti mengeluarkan apa yang bukan daripada definisinya. Jadi bila kita membicarakan definisi dengan had, ini maksudnya dia spesifik, menerangkan apa yang dimaksudkan dengan perkara tersebut. Apa yang tidak sama dengannya maka dikeluarkan. Ini yang dimaksudkan oleh beliau. Au yukhriju minhu ma huwa minhu. Dia mengeluarkan sesuatu yang ini daripada jenisnya. Seperti ini hayawan, ini misalnya binatang itu daripada jenis hayawan, dan dia mengeluarkan binatang. Dia mengeluarkan binatang dengan adanya fasl. Jadi dia mengatakan wa min hukmil haddi an yattarida wa yan'akisa fayujadul mahdudu biwujudihi wa yan'adamu bi'adamih. Jadi daripada syarat ini had, dia mesti jami' mani'. Ini biasa kalau dalam ilmu mantik kita menamakannya sebagai al-jami' mani'. Jami' ini maksudnya dia merangkumi, mani' dia mengeluarkan ataupun dia menghadkan. Jadi syarat ini bagi had ini dia mesti jami' dan mani', ataupun kita mengatakan dia mesti munakis dengan ataupun muttarid. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi bila kita ada definisi bagi sesuatu, maka definisi ini sentiasa mengikut ini perkara tersebut. Kalau syaratnya wujud, maka maknanya wujud. Syaratnya tidak wujud, maka maknanya tidak wujud. Boleh insya-Allah? Kita berhenti di sini dulu ya, untuk ini. Melainkan kalau antum ada apa-apa soalan, kita boleh baca insya-Allah, kita minhaj sikit. Kalau tak terlalu lambat lagi. Ya. Kita ini usulul fiqh. Yang ini mereka balik ini kepada isyad Imam Syafi'i dan usul Imam Syafi'i dalam ilmu fiqh. Jadi perbezaan kita bukan dalam masalah fiqh. Perbezaan kita dalam masalah akidah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.